Beliau berkata walaupun PKP sedang berkuat kuasa, proses pengeluaran beras berjalan seperti biasa memandangkan ia merupakan industri penting negara. Jadi maknanya pengeluaran padi dalam negara yang kita membekalkan dalam lebih 70% daripada penggunaan dalam negara mana berjalan seperti biasa, mana tidak ada sebarang halangan, bahkan kerajaan lebih-lebih lagi memberi perhatian supaya maknanya proses ataupun apa ni penanaman padi itu berjalan seperti biasa. Beliau berkata 30% bekalan beras yang diimport juga tidak mempunyai sebarang masalah walaupun ketika ini negara pengeksport mengalami masalah wabak COVID-19. Malah kerajaan juga sentiasa memantau jika berlaku peningkatan harga terhadap beras import. Beliau ditemui selepas melakukan lawatan di kilang beras syarikat Faiza Senam Berhad di Subang Jaya pada Selasa. Sementara itu, pengurus pemasaran kanan syarikat Faiza Senam Berhad, Jadwa Abu Bakar berkata permintaan beras tinggi sehingga 40% ketika PKP berkuat kuasa. Namun pihaknya bersedia beroperasi 24 jam dan 7 kali seminggu untuk memastikan bekalan beras sampai kepada pengguna. Kita punya kapasiti mesin masih sama, lori-lori kita ada pun masih sama, dan kita sekarang ni untuk nak meningkatkan delivery pun kita pun ambil juga lori-lori luar, lori sewa tambahan untuk nak cepatkan penghantaran. So harap customer tu harap dapat faham lah. Tapi insyaAllah supply tu ada. Cuma kadang-kadang ada lambat sikit daripada biasa.